Hormon ialah zat kimia yang dihasilkan oleh organ tubuh tertentu dari kelenjar endokrin yang berguna untuk merangsang fungsi organ tubuh. Hormon memiliki peranan untuk kendalikan proses pertumbuhan, reproduksi, metabolisme, kekebalan dan pola dari hidup manusia. Beberapa jenis hormon tertentu dalam tubuh dikenali untuk membantu meningkatkan perasaan yang positif, termasuk perasaan bahagia dan berasa gembira. Terdapat 4 jenis hormon dalam badan yang memainkan peranan penting untuk membuatkan kita bahagia. Jadi, apakah hormon itu? Okey, yang pertama ialah hormon dopamin. Dopamin dikenali sebagai hormon perasaan baik. Ia adalah hormon dan neurotransmitter yang merupakan bahagian yang paling penting dalam sistem otak kita. Dopamin dikaitkan dengan perasaan yang menyenangkan dan sifat menghargai, fungsi sistem motorik dan banyak lagi. Individu yang kekurangan hormon dopamin ini akan mudah untuk merasa kurang bermotivasi dan tidak semangat. So, kalau korang rasa korang kurang bermotivasi, mungkin korang kekurangan hormon dopamin dalam badan. Jadi, macam mana kita nak tingkatkan hormon ni? Apa yang boleh kita buat ialah kita boleh dengar lagu-lagu. Contohnya macam kita dengar lagu yang kita suka, exercise, tidur yang cukup dan makan makanan yang mengandungi protein yang tinggi. Ataupun benda mudah sekali ialah kita boleh meraikan apa-apa pencapaian yang pernah kita buat. Contohnya macam kita meraikan sambut hari first intern ataupun sambut birthday. Hormon yang kedua ialah serotonin. Hormon serotonin ni bantu untuk mengatur suasana hati kita supaya rasa tenang, mengawal nafsu makan, pencernaan dan juga tidur. Kiranya hormon serotonin ni bertanggungjawab untuk pastikan mood kita ni dalam keadaan stabil. Apa yang akan jadi kalau seseorang itu kekurangan tahap serotonin dalam badan? Dia akan menyebabkan depression dan paling teruk ialah boleh menghadapi penyakit mental. Seseorang yang mengalami sindrom serotonin ni akan menunjukkan gejala ringan seperti gemetar, sakit kepala, termenung dan susah untuk nak tidur. Cara untuk naikkan tahap serotonin dalam badan kita ialah kita boleh dapatkan cahaya matahari yang cukup pada siang hari. Contohnya, waktu pagi kita boleh berjalan dekat luar rumah dalam 10 hingga 15 minit bagi kena matahari. Sebab apa kita kena dapatkan matahari ni? Ini kerana sinaran matahari ni boleh mengaktifkan produksi hormon serotonin. Lepas tu, kita juga boleh amalkan diet yang sihat, boleh buat meditasi dan banyak luangkan masa dengan alam semula jadi. Contohnya macam kita tengok pokok-pokok ataupun main dengan binatang. Ha, mainlah dengan kucing korang kat rumah tu. Hormon yang ketiga ialah oksitosin. Hormon ini sering disebut sebagai hormon cinta sebab dia berkaitan dengan perasaan cinta, kasih sayang, emosi yang baik dan hubungan sesama manusia. Oksitosin ni bantu kita untuk tingkatkan rasa kepercayaan terhadap diri sendiri ataupun orang lain. Empati, ikatan dalam suatu hubungan, contohnya macam pasangan berkahwin ataupun hubungan antara ibu bapa dengan anak-anak. Kadar oksitosin dalam badan ni boleh meningkat dengan kasih sayang. Contohnya kita dapatkan kasih sayang dari segi fizikal, iaitu ciuman, pelukan, urut badan orang yang kita sayang ataupun hubungan intim. Kekurangan hormon oksitosin dalam badan seseorang membuatkan individu tu kurang fungsi sosial. Oksitosin ni selalu dikaitkan dengan wanita, terutamanya bagi wanita yang mengandung, di mana dia membantu untuk proses bersalin dan proses menyusukan baby. Kita juga sebenarnya dapat rasa hormon ni saat kita jatuh cinta ataupun tengah angau gitulah. Happy hormon yang keempat ialah endorfin. Hormon endorfin ni merupakan hormon yang paling kuat sekali dalam tubuh badan kita. Dia boleh bertindak sebagai painkiller dalam badan. Maksudnya ialah dia boleh menyembuhkan apa-apa emosi ataupun perasaan negatif dalam badan kita. Kekurangan endorfin dalam badan boleh menyebabkan sakit kepala dan juga sakit-sakit badan. Cara yang paling senang untuk nak naikkan tahap endorfin ialah korang boleh masak makanan kegemaran korang dengan pasangan ataupun orang-orang yang korang sayanglah makan sama-sama. Makan makanan tertentu juga boleh membantu untuk naikkan endorfin, contohnya macam makan makanan yang pedas, yogurt, kacang ataupun coklat. Kalau korang nak tahu, bergelak ketawa dengan kawan-kawan pun akan tingkatkan hormon ni. Satu lagi contoh, kalau kawan korang dalam keadaan cemas ataupun stres, korang buatlah sesuatu yang kelakar untuk bagi dia gelak untuk kurangkan rasa cemas dan stres dia tu. So, ini adalah 4 hormon yang setiap manusia perlukan untuk membuatkan hari-hari kita lebih positif dan bermakna. Jadi, kalau korang perasan perubahan dalam diri korang yang tak okey, korang boleh pastikan hormon apa yang tak cukup dan try tips ni, okey? Jangan lupa untuk share, like dan subscribe. Jangan lupa untuk tinggalkan komen di bawah. Bye!